yang penuh keberkatan ini bagi menghadiri kuliah bulanan Masjid Al-Azim, Masjid Negeri Melaka. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, ahli keluarga baginda, para sahabat serta seluruh umat Islam yang istiqamah mengikuti sunnah baginda hingga ke hari kiamat. Yang berbahagia Al-Fadhil Tuan Guru Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, para imam, para pegawai masjid, div-div kehormat serta para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Terima kasih diucapkan ke atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan hadir bagi menjayakan majlis ilmu pada malam ini. Semoga setiap langkah yang diatur ke rumah Allah ini dikurniakan ganjaran pahala yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi memohon keberkatan majlis, marilah kita sama-sama menghadirkan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, untuk makluman, kuliah pada malam ini akan disampaikan oleh Tuan Guru Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang akan meneruskan pengajian kitab Fiqh Sirah. Tambah meninggalkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Tuan Guru Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid untuk menyampaikan kuliah beliau. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Terima kasih kepada pengurusi majlis, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pengajian sirah Nabi Muhammad SAW dalam kitab Fiqh Sirah yang disusun oleh Syekh Al-Ustadz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullahu rahmatal abrar wa askanhu fasiha jannatihim al-akhyar wa alhaqana ma'ahu fi daril karamah ya azizu ya ghaffar. Bab khabaru Islam Adi bin Hatim. Tajuk yang akan dibahaskan hari ini, kisah Islamnya seorang bernama Adi bin Hatim. Kita semua mengetahui bahwa sahabat Nabi ini mempunyai berbagai macam kisah sebab mereka memeluk agama Islam. Namun pada tajuk ini diasingkan cerita tentang Adi bin Hatim yang memeluk agama Islam dengan kisahnya yang tersendiri, kerana kisahnya memberikan pengajaran yang penting kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk memandang Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi dan Rasul, untuk memperkuat kita punya akidah dan kita punya iman kepada Allah dan juga Rasulnya. Adi bin Hatim seorang beragama Kristian yang berpegang kepada agama Injil, yang mengetahui selok-belok daripada agama Kristian. Walau bagaimanapun, ketika mendengar tentang baginda Rasulullah yang berdakwah, Adi bin Hatim merasa tak selesa dengan gerakan dakwah Nabi Muhammad SAW dan ramainya orang yang beriman kepada baginda Rasulullah, yang menjejaskan kedudukan Adi bin Hatim sebagai ketua kepada satu wilayah dan kepada satu kaum, di mana beliau menjadi ketua dan mendapatkan peruntukan daripada rakyat yang dipimpin. Dia seorang ketua, memimpin ramai kabilah dan dipungut peruntukan macam teks daripada yang dipimpin untuk diserahkan 1/4 daripada kekayaan collection itu akan diberikan kepada Adi bin Hatim sebagai ketua. Dia yang mendapatkan peruntukan khas daripada teks yang dikenakan kepada para pengikutnya,
terjejas disebabkan ramai pengikutnya yang beriman kepada baginda Rasulullah. Maka makinlah berkurang dia punya income. Akhirnya Adi bin Hatim berhijrah meninggalkan Jazirah Arab, berhijrah ke Syam. Syam waktu itu di bawah Empire Rom. Rom beragama Kristen. Sejarah Rom beragama Kristen bermula daripada Konstantin di Konstantinopel. Raja pertama yang mengisytiharkan ideologi agama pada pemerintahannya dengan agama Kristen itu adalah Konstantin. Ia terjadi pada lebih kurang abad ke atau 300 Masehi. Disebabkan oleh kerana Rom yang sebelum itu menyembah berhala-berhala, seorang padri memasukkan wanita Kristen totok untuk dihadiahkan kepada raja yang berkuasa daripada Empire Rom. Namanya Helena. Dikahwinlah perempuan ini dengan Raja Rom, lahirlah anak Konstantin. Konstantin lebih banyak hidup dengan ibunya di rumah, sementara ayahnya yang menyembah berhala, memimpin perang, memimpin rakyat, memimpin negara. Jadi tumbuh dewasa Konstantin di bawah bimbingan ideologi ibu yang beragama Kristen. Hidup di dua aliran. Bapaknya sembah berhala, ibunya memiliki beragama dengan agama Samawi. Di situ setelah membesar dan dia menjadi pemangku tahta kepada ayahnya. Saat wafat, pemerintahan diambil alih oleh Konstantin. Disitulah diisytiharkan agama Kristen oleh Konstantin. Trinity yang diperdebatkan cukup panjang itu menjadi satu labelity agama dan yang bertentangan dianggap melanggar kepada hukum hakam, pemerintahan dan kanun negara adalah pada zaman Konstantin. Konstantin itu yang menetapkan undang-undang bahwasanya Trinity itu adalah pegangan agama Kristen, pegangan agama negara. Ada satu perhimpunan besar namanya Perhimpunan Nisia, dipimpin oleh Konstantin sendiri, memperbahaskan tentang status Nabi Isa. Perhimpunan itu dihadiri oleh ramai padri, baik itu daripada Europe atau daripada Syam, ataupun juga daripada Alexandria di Mesir, yang ketika itu agama Kristen tersebar di wilayah-wilayah itu. Dibuat satu perhimpunan yang namanya Perhimpunan Nisia. Disitulah dicetuskan ijma' para padri kalau Nabi Isa adalah anak Tuhan. Sebelum itu menjadi pertikaian, anak Tuhan ke, Nabi ke. Pada zaman Konstantin, labelity diberikan oleh Konstantin bahwasanya Nabi Isa Ibnullah, Maha Suci Allah daripada memiliki anak. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Falhasil, Adi bin Hatim pergi ke Syam disebabkan oleh kerana di Syam itu adalah di bawah Empire Rom dan mereka beragama Kristen. Adi bin Hatim menyangka lebih selamat bersama dengan orang-orang yang seagama dengannya berbandingkan di Jazirah Arab yang mula terhakis agama itu kepada Islam dan ramai orang memeluk agama Islam. Dia tak senang hati dengan perkembangan itu. Terpaksa meninggalkan Jazirah Arab, berhijrah ke Rom. Kata Adi bin Hatim mengatakan, "Fakarihtu makani hunaka asyaddu min karahati lah."
aku berada di Syam, lebih aku tak suka berbandingkan aku berada di tempat di mana Muhammad ada. Yani awalnya nak berhijrah karena geram dengan Rasulullah. Pergi ke Syam, lagi geram dia. Tak boleh hidup nyaman di situ. Katanya mengatakan, "Lau ataituhu," andailah aku boleh jumpa dengan orang ini, yakni Rasulullah maksudnya, fa in kana malikan, adakah dia itu raja yang mencari kuasa, atau kadhiban, atau dia penipu yang aku boleh menilai. Yakni Adi bin Hatim memberitahukan dengan background dia sebagai seorang agamawan, background dia sebagai seorang yang religius, background dia sebagai seorang yang punya ilmu, boleh menilai orang. Adakah ini orang yang cari kuasa? Ataukah orang ini penipu? Ataukah dia benar pada ajarannya? Adi bin Hatim mengatakan kepada dirinya, andailah aku pergi jumpa dengan dia, aku nak tengok. Ini betul Nabi ke, penipu ke, atau nak cari kuasa? Kalau dia betul, aku ikut. Kalau dia penipu, aku tahulah macam mana tak nak layan kepada dia. Fakharajtu. Maka aku keluar. Yani keluar daripada Syam. Kembali ke Madinah. Fadakhaltu alaihi wa huwa fi masjidihi. Aku berjumpa dengannya sementara beliau, yakni Rasulullah, berada di masjid. Bermakna Adi berjumpa dengan Nabi di masjid. Bahwasanya masjid sebagai tempat suci bagi umat Islam yang perlu menjaga kesuciannya. Walaupun dia orang Islam sendiri, beberapa hal yang tak boleh dilakukan oleh orang Islam di masjidnya mereka sendiri. Masjid sebagai rumah Allah. Tidak boleh dilakukan hal-hal yang ada di dalamnya, di dalam masjid, hal-hal yang boleh dilakukan di luar. Seperti jual beli dalam masjid tidak boleh, walaupun di luar boleh. Seperti orang yang berteriak kehilangan barang di pasar atau di luar boleh, di masjid tidak boleh. Seperti menunjukkan senjata di masjid tidak boleh, di luar boleh pakai senjata. Beberapa hal menjadi peraturan dalam masjid. Seorang dalam keadaan janabah tidak boleh berada dalam masjid. Di luar silahkan. Dan masjid mempunyai peraturan tersendiri bagi orang Islam dan juga termasuk peraturan bagi orang bukan Islam. Oleh kerana masjid menjadi tempat medan untuk berdakwah, maka ia terbuka juga kepada orang bukan Islam. Beberapa kali baginda Rasulullah melayan tetamu yang datang, dilayan oleh Rasulullah di dalam masjid. Kaum Kristian Najran, para padri datang, ramai, jumpa dengan Nabi, dilayan di masjid. Tiba waktu salat, maka mereka minta izin kepada Nabi untuk salat. Di mana? Di dalam masjid Nabi. Katanya, ya boleh, tapi sebelah sana. Tidak dibenarkan di tempat mihrabnya Rasulullah SAW. Tunjuk ke satu tempat di kawasan masjid, situ dibenarkan untuk beribadah. Hatta di dalam masjid Nabi Muhammad SAW. Hal ini bukanlah untuk menyediakan masjid tempat ibadah bagi non-muslim. Tetapi untuk menunjukkan betapa agama ini fleksibel dan tidak jumud dan tidak kaku. Kepada orang bukan Islam, bila ingin mendengarkan tentang agama Islam. Adi bin Hatim datang ke masjid baginda Rasulullah SAW, maka baginda Rasulullah tanya, "Fasallamtu alaih," aku ucapkan salam kepada dia, kata Adi. Dijawab salamnya, katanya, "Manir rajul?" Siapa kamu? Kata Adi bin Hatim, Adi bin Hatim. Maka Nabi gembira dan terkejut disebabkan oleh kerana Nabi mengenali tentang ayahnya, yaitu Hatim At-Tai atau Hatim At-Tai. Hatim ini seorang hidup di zaman Nabi, tapi tak beriman kepada Nabi, cuma Nabi puji dia. Disebabkan oleh kerana akhlaknya yang baik. Hatim
dikenali dengan sifat pemurah. Hatim generous. Hatim suka tolong orang. Hatim tidak pernah menghampakan orang. Sehingga sesiapa yang datang pergi ke rumahnya Hatim pasti dapat apa yang diinginkan. Maka dikenali dengan Hatim At-Ta'i yang generous. Oleh kerana sifat Hatim ini sangat mulia, Nabi pernah berkata kepada putrinya Hatim, katanya, kalaulah ayahmu ini orang Islam, aku doakan dia masuk syurga. Aku doakan semoga Allah merahmati kepada dia. Sesungguhnya akhlak yang ada pada ayahmu akhlaknya orang Islam, atau akhlak yang ada dalam Islam. Kalau ayahmu meninggal dunia dalam keadaan Islam, aku doakan ia. Di sini Nabi menghargai akhlaknya walaupun bukan Islam. Nabi mengakui sifat yang baik padanya walaupun bukan Islam. Tapi sampai kepada peringkat doa rahmat tidak boleh kecuali hanya kepada orang Islam. Tapi akhlaknya dihargai, diakui. Maka Nabi melihat Adi bin Hatim yang Nabi mengenali ayahnya sebagai seorang yang mulia dari segi akhlaknya. Nabi layan Adi dengan layanan yang istimewa karena akhlak bapaknya. Kata Adi ini, Adi sendiri cerita ya. Faqama Rasulullah SAW fantalaqa bi ila baitih. Nabi bangun daripada masjid, sengaja bawa aku ke rumahnya untuk melayan aku di rumahnya. Ini sebaik-baik layanan tetamu adalah kalau dilayan di rumah. Kalau di masjid, memanglah semua orang boleh datang. Tapi kalau rumah kan kita tuan rumah. Sengaja Nabi bawa ke rumahnya untuk menunjukkan layanan kepada seorang non-muslim ketika datang bertamu. Di sini kita mengambil hikmah bahwasanya tetamu adalah layak dihormati walaupun dia bukan Islam. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, layan elok tetamunya hatta bukan Islam. Dilayan dengan elok oleh Nabi Muhammad SAW. Jom pergi ke rumah. Dibawa oleh baginda Rasulullah ke rumahnya. Kata Adi bin Hatim, "Fawallahi innahu la'amidun bi ilaihi id laqiyathu imra'atun ta'ifatun kabiratun fastauqafathu." Saat aku berjalan berdua dengan dia, ada seorang perempuan tua memberhentikan perjalanan Nabi. Ini orang tua ini something ada yang tak kenal sedikit dengan dirinya. Panggil Nabi SAW dan bercakap dengan Rasulullah. Maka Nabi dekati orang tua itu. Bercakap dengan begitu lama orang tua dan Nabi setia mendengar. Layan kepada perempuan tua. Bercakap begitu lama. Sebagaimana sementara beliau Nabi, Rasul, orang hebat, orang mulia, melayan kepada seorang perempuan yang sederhana. Kata Adi bin Hatim mengatakan, "Faqultu fi nafsi wallahi ma hadha bimalik." Ini orang bukan cari kuasa. Kalau dia orang yang cari kuasa, wala cari pangkat, takkan layan perempuan tua duk lama bercakap dengan dia. Pengajaran yang kita ambil di sini adalah kehidupan Nabi SAW sebagai Nabi dan Rasul bukan yang mencari kuasa, pangkat, pujian dan pujaan daripada orang. Dia layan orang yang lemah, dipenuhi hajatnya, didengari apa yang dicakap olehnya kepada baginda Rasulullah SAW, menjaga hati perasaan orang tua, ingin menghibur orang yang sedang memerlukan bantuan daripada Rasulullah SAW. Bil hadis, sebaik-baik amal memasukkan rasa gembira di hati orang lain. Kata Adi bin Hatim, ini orang bukan cari kuasa. Kalau cari kuasa tak akan layan perempuannya begitu lama bicara. Semua madhabi. Kemudian sambung berjalan setelah selesaikan hajat perempuan tua tadi. Sambung berjalan pergi ke rumahnya. Masuk ke rumah baginda Rasulullah SAW.
tanawala wisadatan min adamin mahsyuwatin lifan faqadhafaha ilayya. Masuk rumah, ruang tamu Nabi ini ada alas untuk Nabi duduk. Alas itu terbuat daripada kulit. Di dalamnya itu daripada dedaunan korma yang kering, yang boleh dijadikan macam bantal. Tapi bukan daripada kapas. Wa illa yang macam sekarang kita ada kursi itu yang tempatnya itu. Tipis jadi. Alas duduknya baginda Rasulullah. Katanya diambil itu alas duduk Nabi, diserahkan kepada aku, katanya ijlis ala hadhi, duduklah kamu di atas alasku ini. Dan Nabi duduk bawah tanpa ada alas antara beliau dengan tanah daripada halaman rumah atau ruang tamu junjungan Nabi Muhammad SAW. Tamunya dilayan, duduk di atas alas. Yang alas itu kalau mau dijual mungkin lebih mahal daripada apapun juga yang ada di atas muka bumi ini. Bukan karena harganya, tapi karena siapa yang punya, siapa yang duduk di situ. Kata Adi, aku nampak dia duduk di tanah dan aku diminta duduk di atas alasnya. Non-Muslim, Kristen, dilayan oleh Nabi sedemikian rupa. Kata Adi bin Hatim mengatakan, bal anta ijlis, katanya. Kata Adi bin Hatim, pulangkan balik itu alas, kamu yang duduk, kamu tuan rumah. Yani kamu Nabi, kamu Nabi Rasul. Kembalikan alas itu. Kata Nabi, anta, pulang balik, suruh duduk di atas alas, duduknya Nabi Muhammad SAW. Fajalasa 'alaiha, Adi bin Hatim duduk di atas alas baginda Rasulullah, wajalasa Rasulullah SAW alal ard, Nabi duduk di atas tanah. Kata Adi bin Hatim, wallahi ma hadha bi amri malik. Ini bukan raja, ini bukan cari kuasa dia. Ayo siapa kalau pergi ke rumah raja duduk di kursinya raja situ. Kita kalau pergi ke protokol kan, kalau di mana-mana melibatkan sultan, ada kursi khusus. Jangan coba-coba duduk situ. Menyalahi protokol, itu sesuai lah, itu protokol yang dibuat oleh mana-mana negara di mana saja, undang-undang yang kita perlu hormati. Tapi justru baginda Rasulullah SAW menyerahkan alas duduknya kepada Adi bin Hatim. Kata Adi bin Hatim, demi Allah ini orang bukan cari kuasa. Kalau cari kuasa tak akan biarkan aku duduk di atas alasnya. Kemudian kata baginda Rasulullah, mengatakan kepada Adi, ya Adi, hal ta'lam man ilahun siwallah? Adi, ada tak Tuhan selain daripada Allah? Katanya lah, tidak ada. Hal ta'lam syai'an akbar min Allah? Wahai Adi, ada tak selain daripada Allah yang lebih besar? Qultu la, tak ada. Alam takun rakusiyan? Katanya, bukankah kamu ini adalah seorang yang beragama Kristen, yang yang menjaga kepada agama Kristen? Qultu bala, ya. Awalam takun tasiru fi min qaumika bil mirba'? Bukankah kamu dahulu memimpin satu bangsa yang kamu mengambil peruntukan daripada bangsa yang kamu pimpin? Ya, ini macam teks tadi. Katanya bala, ya. Kata Nabi, sesungguhnya perbuatan kamu itu hatta dalam agama kamu sendiri tak boleh. Kenapa kamu perlu bebankan kepada orang untuk bagi kepada kamu? Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Adi. Kata Adi mengatakan, ajal wallah, betul. Bermakna Adi walaupun tahu benda itu salah, tapi karena terkait dengan duit, pejam mata. Berapa banyak orang duit punya pasal, akan cari excuse. Tipu, nanti taubat. Haram, nanti bagi sedekah. Dosa besar, nanti pergi umrah.
Dosa besarnya 2 kali ganda, pergi haji. Tidak ada excuse. Kata Adi bin Hatim, dia mengakui, betul, itu salah. Kata baginda Rasulullah, ya Adi, mungkin saja kamu ini tidak mahu masuk Islam disebabkan oleh karena kamu melihat yang banyak masuk Islam ini adalah orang-orang yang miskin. Adakah itu yang menjadi sebab kamu tak masuk Islam? Katanya, demi Allah, akan tiba satu zaman, satu masa, Islam ini akan menjadi maju dan berjaya sehingga Baitul Mal kaya. Tak jumpa orang yang nak terima duit. Kamu tengok sekarang yang masuk Islam orang-orang banyak fakir miskin, akan tiba satu masa nanti Baitul Mal akan kaya, orang Islam tak ada lagi yang nak terima, tak ada lagi orang miskin. Tak ada lagi orang yang perlu untuk pemberian dan ihsan daripada Baitul Mal. Kata baginda yang pertama. Yang kedua, adakah yang menjadi sebab kamu tidak masuk Islam? Disebabkan oleh kerana ramainya orang-orang yang memusuhi orang-orang Islam dan sedikitnya orang Islam. Gal demi Allah, akan tiba satu masa nanti seorang perempuan berjalan bersendirian daripada Qadisiyah, daripada Iraq, menuju ke Mekah untuk melakukan haji atau umrah, tak takut bahkan dalam keadaan aman. Kamu pikir kita sekarang ini dalam keadaan sedikit dan banyak musuh yang lebih kuat nak memerangi kepada kami? Satu hari nanti kamu akan hidup satu zaman, kekuasaan, keamanan akan berada di tangan kami, sehingga orang perempuan berjalan daripada Qadisiyah menuju ke Mekah untuk haji atau umrah aman. Ya, ini keadaan yang akan terbalik. Katanya, ya Adi, adakah yang menjadi sebab menghalang kamu masuk Islam? Disebabkan oleh kerana kamu melihat pemerintahan ada pada orang lain? Gal demi Allah, akan tiba satu masa nanti dan aku mendengar istana-istana berwarna putih di Irak akan terbuka dan menjadi istana bagi orang Islam. 3 hal Nabi beritahu. Kata Adi bin Hatim mengatakan, aku telah menyaksikannya 2. Apa itu? Yang pertama tentang kekayaan Baitul Mal. Setelah futuhat terjadi, setelah wafatnya Rasulullah SAW, negara-negara banyak dibuka sehingga Baitul Mal penuh dengan kekayaan. Tak ada lagi orang yang meminta-minta. Orang miskin semakin berkurang sehingga Baitul Mal melambak. Tak tahu tak diberikan kepada siapa di zaman Umar bin Abdul Aziz. Sehingga terpaksa kekayaan Baitul Mal dibelikan hamba sahaya untuk dibebaskan sebagai usaha menghapuskan hamba sahaya. Tak ada orang nak terima. Tak ada orang miskin datang pergi Baitul Mal untuk register minta zakat ke mana. Ini yang pertama. Yang kedua, Islam yang mulai tersebar sehingga perjalanan perempuan walaupun jauh tapi mereka berjalan dalam keadaan aman yang dahulunya risau dan takut. Aku menunggu yang ketiga, yaitu apa? Yaitu menunggu istana-istana berwarna putih yang akan dibuka sebagai istana bagi orang Islam, yakni peperangan yang terjadi melawan Persia dan juga Rom sehingga semakin luas Islam, sehingga waktu masa tiba pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab, kawasan Persia itu sudah ditaklukkan oleh kaum muslimin dan diberikan kedudukan kepada Adi bin Hatim atas arahan daripada Rasulullah SAW. Ini kisahnya Adi bin Hatim yang memeluk agama Islam dengan 3
pemberitahuan yang diberitahukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Adi bin Hatim. Akhirnya Adi bin Hatim memeluk agama Islam. Setelah dan kita melihat di sini bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dicari oleh beliau bukan harta, bukan pangkat. Beliau dengan kehidupannya yang sangat sederhana. Katanya Siti Aisyah meriwayatkan beliau meninggal dunia meninggalkan 6 mud daripada gandum ditinggalkan di rumahnya, 6 cupak. Setiap kali Siti Aisyah mengambil daripada gandum itu yang tak habis-habis, diambil sikit, tak habis-habis. Kata Siti Aisyah, yang ditinggalkan oleh Nabi sikit lah, tak habis-habis ini. Maka diambil ditimbang. Diambil timbang habis pastu. Ada seorang sahabat Nabi SAW diberikan kantong isinya korma. Hanya cukup untuk 7 korma ada. Katanya setiap kali kamu nak ambil tapi jangan tengok. Diambillah korma itu satu, bukan 7. Katanya sampai 200, bukan 200 biji, 200 kantong besar itu diambil di sekian lama. Tetap jumlahnya tetap ada 7. Tengok dalam, ini betul kan? Ketika tengok, habis. Nabi pesan jangan tengok. Faham dong? Ini bahagian daripada mukjizat baginda Rasulullah SAW. Yang dicari bukan kerajaan, bukan kekuasaan, bukan pangkat yang dicari oleh baginda Rasulullah SAW. Bukan duit pun dicari oleh baginda Rasulullah. Saat beliau berdakwah didatangi oleh satu orang ketua daripada satu kabilah. Katanya, aku banyak pengikut. Aku akan beriman dengan engkau dan aku akan sokong engkau. Aku ajak pengikut-pengikut aku bersama dengan aku untuk membela kepada engkau. Kalau engkau berjaya, apa aku dapat? Negotiate. Nak bagi-bagi kedudukan jabatan. Aku dah sokong. Sokongan ini bukan sokongan free. Sokongan berbayar. Sokongan berbalik. Sokongan nak bagi-bagi. Katanya, kalau aku sokong engkau dan kau berjaya dan kau boleh memimpin ini Arab, apa yang aku dapat? Kata Nabi, syurga. Ini orang nak jabatan. Ini orang nak duit. Ini orang nak peruntukan. Kata Nabi, syurga. Kata lelaki ini, kamu mau pikir aku nak bela engkau? Nak korbankan nyawa. Aku punya pengikut. Lalu tak dapat daripada kekuasaan yang kau nak dapat nanti. Dengan mengatakan syurga. Kata Nabi, apa boleh aku bagi? Kekuasaan adalah miliknya Allah Subhanahu wa ta'ala dan akan diberikan oleh Allah kepada siapa yang dikehendaki. Kata lelaki itu, kalau begitu aku tak ada hajat nak bela kepada engkau. Kata Nabi, okey. Di sini yang kita belajar adalah tidak menjadikan dunia sebagai matlamat dan tujuan dalam agama. Tidak menjadikan agama tunggangan untuk mendapatkan keduniaan. Apa salahnya kalau tadi Nabi, okeylah, kamu tolong aku, nanti aku bagi pangkat, bagi kedudukan kepada kamu. Agama bukan begitu. Agama menjadikan kepada orang yang mahu membela kepada agama balasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Agama dia, yang akan membalas adalah dia. Nah, hakadha kedudukan baginda Rasulullah SAW dalam kehidupannya, dalam berdakwah, bukan pangkat yang dicari, bukan duit yang dicari, selain daripada menyampaikan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah itu mulailah banyak lagi orang-orang yang memeluk agama Islam, maka di sini tanggung jawab dakwah sudah mula semakin berat. Nabi mengajarkan bahwasanya tidak cukup orang masuk Islam.
lebih daripada mempersiapkan bagaimana supaya mereka paham Islam, dibimbing, diajar supaya tidak keluar daripada Islam atau tidak beribadah ikut mereka punya suka. Sehingga tanggung jawab dakwah menjadi kewajiban kepada orang Islam untuk memerhati kepada orang yang baru masuk Islam agar supaya mereka diajar dan juga didakwahi. Di sini baginda Rasulullah setelah melihat ramainya orang-orang memeluk agama Islam, Nabi buat satu projek, namanya projek menghantarkan para duat. Menghantarkan para duat menjadi misi utama baginda Rasulullah agar supaya mereka bukan hanya sekedar Islam, tapi paham tentang Islam. Dihantarlah di antara mereka Khalid ibn al-Walid pergi ke kawasan Najran. Najran di bahagian sempadan antara Saudi Arabia dengan Yaman. Ada kawasan namanya Najran. Itu bersebelahan antara Yaman dengan Saudi Arabia. Dihantar ke situ untuk berdakwah Khalid ibn al-Walid. Sayyidina Ali bin Abi Thalib dihantarkan pergi ke Yaman. Abu Musa al-Ash'ari dan Mu'adz bin Jabal juga dihantar pergi ke Yaman di wilayah yang berbeda. Kemudian baginda Rasulullah berpesan. Di sini kita mengambil bagaimana strategi Nabi ketika melihat orang ramai memeluk agama Islam, tanggung jawab kepada orang Islam untuk mengajarkan kepada mereka. Jangan kita seronok dengan orang masuk Islam saja. Tanggung jawab bermula untuk mengajarkan mereka tentang Islam. Berapa ramai orang yang disuruh mengucap 2 kalimat syahadah kemudian ditinggalkan, dikeluar balik. Di sini tanggung jawab untuk berdakwah. Dihantarkan pendakwah, bukan hanya dihantar, diberi oleh Nabi tips atau taklimat dalam berdakwah. Supaya memahami dakwah ini bukan hanya sekedar menyampaikan, tetapi ada strategi dalam menyampaikan. Berpesan kepada 2 orang pendakwah, Mu'adz bin Jabal dan Abu Musa al-Ash'ari. Katanya, yassira wa la tu'assira. Kamu kalau berdakwah, mudahkan urusan orang. Jangan susahkan, jangan menyampaikan yang rumit dalam kita berdakwah. Jangan kita dalam berdakwah kepada orang baru masuk Islam, kamu kena qiyamul lail. Karena qiyamul lail ini adalah satu salat yang terbaik setelah salat yang wajib. Tak ada guna sebagai seorang muslim kalau tak qiyamul lail. Orang ini baru jinak dengan Islam, salat 5 waktu lagi belum lagi. Wa illa baru masuk Islam, bukan kau punya cincin, bukan kau punya kalung, haram. Nanti kamu campakkan dengan kau punya tangan sekali ke dalam api neraka. Tunggu dulu. Yassira wa la tu'assira. Mudahkan dulu, jangan yang sukarkan. Wa basyira wa la tunaffira. Sampaikan yang elok-elok, yang indah-indah, yang manis-manis. Jangan bikin orang itu takut dengan hal-hal yang menakutkan, cerita neraka. Seakan-akan tak ada syurga. Adab dalam berdakwah itu targhib. Biarlah orang itu suka. Dalam berdakwah ada strateginya. Walihada pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW ketika ada orang datang meminta pemberian kepada Rasulullah. Katanya, "A'tini min malillahi la min mali abika wala ummik." Beri kepada aku harta. Harta itu adalah bukan milik bapak dan ibu kamu, itu miliknya Allah Ta'ala. Minta harta daripada Baitul Mal. Cuma cara minta itu kasar, kaku. Beri kepada aku duit, bukan milik bapak dan ibu kamu. Sahabat marah. Nabi kata, tunggu, biarkan dulu. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, diberikanlah sedekah kepada badui tersebut. Nabi tanya, cukup ke?
Katanya, la ahsanta wa la ajmalta. Mana sikit je. Kata si Badui tadi. Katanya, jom pergi ke rumah. Dilayan oleh Nabi SAW. Sampai orang itu puas hati. Siapa yang mampu layan orang kalau minta seperti itu kepada kita? Aku minta duit, bukan milik bapak dan ibu. Oh, silap-silap, selipar terbang. Supaya kita belajar metodologi dalam dakwah. Berhadapan dengan orang yang nak sampaikan dakwah, umpama kita berhadapan dengan budak kecil yang ingin diberi obat. Dipujuk, dirayu, bagi gula-gula. Baginda Rasulullah layan dia sampai ke rumahnya, diberikan oleh Nabi SAW sampai dia puas hati. Katanya, sekarang aku puas. Lalu kata Nabi, hai saudara Arab, tadi kamu ketika minta pada aku di hadapan sahabat-sahabat aku, mereka tak senang hati dengan cara kamu. Sekarang aku dah bagi, kamu pun dah puas hati dengan pemberian aku. Sekarang boleh tak kamu hibur mereka supaya mereka tak marah kepada kamu? Katanya, baik, aku pergi. Dia pergi. Katanya, tadi aku sebelum datang, aku ni paling benci dengan orang ini, yakni Rasulullah. Tapi sekarang aku sayang pada dia, pasal dia sudah bagi kepada aku. Jazakallah khair, terima kasih banyak. Dia orang itu pergi, Badui itu. Kata Nabi, perumpamaan saya dengan lelaki itu, umpama orang yang punya onta mengamuk. Setiap orang mendekati onta itu untuk menenangkan, onta itu makin mengamuk. Sehingga tak ada siapa yang berani mendekat. Sehinggalah tuan empunya onta tahu cara macam mana menenangkan onta. Dia ambil makanan yang boleh diberikan kepada onta itu. Yang kalau dengan diberi makanan onta itu akan tenang. Orang itu ambil makanan diberikan kepada onta. Onta pun makan, onta pun tenang. Orang itu naik di atas onta. Onta jalan dengan tenang. Orang pun berjalan. Yang lain pun selamat, tak kena sepak dengan onta. Perumpamaan aku dengan lelaki tadi, umpama Tuhan punya onta dengan onta tadi. Yang boleh menenangkan. Kalau aku biarkan kamu menyakiti kepada dia, dia akan masuk neraka. Yang masuk neraka dia tu, Badui itu, yang kurang ajar kepada Nabi. Tapi tugas pendakwah bukan mencampakkan orang ke neraka. Nak bagi elok, nak bagi ihsan, nak bagi orang tu insaf. Ada kan pergerakan dakwah itu yang kita kena mesti tegakkan ini apa namanya Islam. Sampai bom bunuh diri dan bom sana, bom sini. Golongan-golongan yang ekstremis. Satu waktu, Syekh Muhammad Mutaballi Sya'rawi rahimahullah pergi menziarahi kelompok seperti ini di penjara. Ini kelompok ISIS ini, kelompok ekstremis ini, teroris. Dikunjungi atau jumpalah. Ada macam satu pertemuan dan hewar interview. Ditanya misinya itu apa? Dan misinya menegakkan Islam. Kemudian tujuannya daripada itu apa semua? Untuk orang masuk syurga katanya. Okey. So Syekh Sya'rawi tanya kepada dia, kamu kalau buat bom bunuh diri yang dianggap satu perjuangan oleh dia, orang-orang kafir yang kena bom itu mati, masuk syurga apa masuk neraka? Katanya masuk neraka. Sebab dia kufur. Katanya okey. Sekarang Allah itu utus Nabi Muhammad untuk ajak orang ke syurga atau neraka. Katanya ke syurga. Kalau iblis mahu orang masuk neraka atau masuk syurga? Katanya mau masuk neraka. Perbuatan kamu bom diri itu orang pergi neraka atau pergi syurga? Pergi neraka. Kalau itu kamu dengan iblis sama. Disebabkan oleh kerana strategi dakwah tidak dipatuhi walaupun tujuannya menyampaikan agama itu betul. Oleh sebab itu dakwah tidak boleh terpisah daripada cara. Dakwah tidak terpisahkan daripada cara. Pada masa yang sama dalam cara bukan menghalalkan segala cara. Katanya dalam hal ini baginda Rasulullah SAW berpesan kepada Mu'adz bin Jabal dan juga kepada Abu Musa al-Asy'ari.
mudahkan, jangan sulitkan. Berikan kabar gembira, jangan menakutkan. Wa tatawa'a, salinglah kamu tolong menolong satu dengan yang lain. Dalam dakwah jangan tersaingi. Ustadz ini dengan ustadz ini, tuk guru ini dengan tuk guru ini, madrasah ini dengan madrasah ini, tarekat ini dengan tarekat ini, bendera ini dengan bendera ini. Bila untuk dakwah, tatawa, salinglah kamu tolong menolong. Disebabkan tujuannya mengajak orang kepada Allah, bukan kepada madrasahnya, bukan kepada tarekatnya, bukan kepada kelompoknya. Ini dakwah mengajak orang kepada Allah. Yang kufur supaya iman, yang maksiat supaya taat. Itu minimum pada dakwah, mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan utama pada dakwah. Wa qala li Mu'adz, mengatakan kepada Mu'adz, dihantarkan Mu'adz ketika nak pergi ke Yaman, katanya innaka satati qauman min ahlil kitab. Hai Mu'adz, kamu akan pergi ke Yaman, di situ ada ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani. Di sini Nabi memberitahukan tentang audiens. Bila ingin berdakwah, memastikan audiens. Siapa yang kita ajak berdakwah ini? Bila yang ajak audiens itu adalah orang bukan Islam, janganlah kita berdakwah berkenaan dengan hukum halal, haram, khamar itu haram, kemudian air kelapa itu halal, wa'illa berbicara tentang salat, berbicara tentang wudu. Ini orang tak beriman pun pada Allah Ta'ala. Kena meletakkan tajuk yang nak dibahas sesuai dengan audiens yang hadir. Itu namanya ma'rifatul waqi', mengetahui realiti dengan siapa dia bercakap. Dalam kita punya kebiasaan, bila kita bercakap dengan budak tadika, beda dengan cara kita berhadapan dengan budak darjah 6. Berhadapan dengan budak darjah 6 berbeda dengan tingkatan 4, tingkatan 5. Menyampaikan ilmu di tingkatan 4 dan 5 beza dengan pelajar pada master atau PhD. So kalau ini sama-sama ilmu kita beza disebabkan orang karena level orang itu. Dalam dakwah pun juga sama. Audiens kena diperhati. Hadithun nasa bima ya'rifun. Ajaklah orang bercakap mengikut tahap kemampuan mereka. Jika tidak, percakapan kamu boleh menjadi fitnah pada orang itu. Hari ini kita mendengar bercakap tentang alamul malakut, tentang ilmu hakikat, ya kan? Islam ini ada ada syariat, ada tarekat, ada hakikat. Teorinya betul. Tapi praktikalnya itu kena melalui syariat dulu. Baru yang terakhir itu kepada yang namanya hakikah ma'rifah kepada Allah Ta'ala. Tapi kalau orang naik tangga dari tangga 1 naik tangga 10, jatuh. Kena tangga step by step. Oleh sebab yang demikian dalam berdakwah adalah mengikut kapasiti audiens, sejauh mana dia memerlukan ilmu dalam agama ini supaya disampaikan sesuai dengan kapasiti pemahaman mereka. Khatibun nasa ala qadri uqulihim, ajaklah orang berbicara mengikut tahap kemampuan mereka. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya, Nabi, kamu akan datang kepada satu kaum mereka ahlul kitab. Jadi kalau kamu berdakwah kepada mereka, fad'uhum an yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ajak mereka mengucap dulu, jangan cerita salat, jangan cerita zakat, jangan cerita puasa, jangan cerita haji. Mereka tak beriman pun, tak percaya pun pada salat tu, mereka tak tahu apa-apa, mereka tak beriman pada Tuhan. Kena iman dulu kepada Tuhan, baru taat kepada Allah, perintah salat, puasa dan lain sebagainya. Nabi mengatakan, ajak mereka mengucap dulu, maknanya bahas tentang akidah, bahas tentang ketuhanan, bahas tentang iman.
Kemudian fa'inhum ata'u laka bidzalik fa'akhbirhum anna Allah qad farada 'alaihim 5 salawat fi kulli yawmin wa lailah. Kalau mereka beriman mengucap, lepas itu kau bagi tahu kepada mereka, Allah mewajibkan salat 5 waktu dalam sehari semalam. Fa'inhum ata'u lidzalik, kalau mereka taat, mahu melakukan salat 5 waktu, beritahukan kepada mereka kalau Allah mewajibkan kepada mereka zakat diambil daripada orang kaya, dikembalikan kepada orang miskin. Step by step. Fasa demi fasa dalam berdakwah. Ini ilmu strategi di dalam berdakwah yang disusun oleh baginda Rasulullah SAW. Katanya, wa iyyaka wa karaim amwalihim, hati-hati kamu wahai Mu'adz dalam mengambil zakat, mengambil harta zakat yang disukai oleh mereka. Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi, karena mereka tidak ada hijab ketika berdoa. Hatta yang dizalimi orang kafir. Perbuatan zalim kepada orang lain, kalau berdoa orang itu doanya mustajab. Hatta orang itu kafir. Untuk tidak dibenarkan sesiapa berbuat zalim hatta kepada orang bukan Islam. Demikian pesanan baginda Rasulullah SAW kepada Mu'adz ibn Jabal ketika diperintahkan untuk berdakwah ke Yaman. Lalu dipesankan oleh baginda Rasulullah. Katanya Mu'adz, innaka asa an la talqani ba'da ami hadha. Hai Mu'adz, aku hantarkan engkau sekarang ini pergi berdakwah. Mungkin setelah tahun ini engkau tak akan jumpa dengan aku. yakni ucapan selamat tinggal daripada Nabi kepada Mu'adz. Kau akan pergi, kau akan duduk lama di situ. Satu hari kalau kau balik, aku dah tak ada dah. Katanya, la'allaka an tamurra bi masjidi hadha wa qabri. Mungkin saja nanti kamu dah balik nanti, kamu hanya akan tengok dan lalu di masjid aku dan kubur aku. Ya, ini pesanan Nabi, kalau balik, ziarah, pergi masjid, pergi kubur. Pesanan Nabi kepada Mu'adz ibn Jabal, fabaka Mu'adz. Maka Mu'adz menangis ketika itu karena mendengarkan pesanan selamat tinggal daripada Rasulullah SAW. Yang menarik di sini adalah perpisahan dengan Rasulullah tidak menghalang kewajiban Mu'adz untuk pergi meneruskan dakwah. Mu'adz boleh mengatakan, ya Rasulullah, aku sayang pada engkau. Aku nak hadir jenazahmu. Aku nak dekat dengan engkau. Siapa tak mau dekat dengan Nabi? Untuk apa Nabi hantar Mu'adz itu? Kenapa tak bilang, Mu'adz, tunggu aku meninggal dulu, baru kau jalan. Tak tanggung jawab wajib dakwah. Pergi jalan. Apa saja terjadi kepada Rasulullah SAW, kewajiban menyampaikan dakwah tidak boleh berhenti. Di sini memahami bagaimana pentingnya tanggung jawab berdakwah, baik bagi laki-laki atau perempuan. Kalau tak boleh menjadi pendakwah dengan ilmu, mungkin tak punya ilmu cukup, jadilah orang pendakwah, jadi orang mengajak orang pergi majelis ilmu. Tak boleh menyampaikan untuk nak hantarkan by SMS. Malam ini majelis kuliah sirah. Wala kuliahnya Ustaz Fulan. La an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairun laka min humurin. Nah, engkau menjadi sebab hidayah bagi seorang sahaja lebih baik daripada engkau mendapatkan seisi dunia ini unta merah. Walaupun seorang. Kita berazam mendengarkan ini pembahasan tentang dakwah yang diperintahkan oleh Rasulullah kepada para sahabat untuk kita punya azam menjadi pendakwah pada orang. Walaupun bukan dengan mulut, mungkin keterbatasan ilmu, tapi dengan kita punya SMS, dengan telepon, atau dengan kita punya kereta. Aku ambil engkau daripada rumah. Pergi hadir majelis. Itu pun bahagian daripada dakwah. Allahumma nas'aluka ilman nafi'ah, wa rizqan wasi'ah, wa amalan mutaqabbalah, wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وقبل الله منكم. Alhamdulillah, marilah kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala ilmu, nasihat dan peringatan yang telah disampaikan oleh Al-Fadhil Tuan Guru Habib Adi Zainal Abidin Al-Hamid seperti tadi. Semoga segala ilmu yang telah diperoleh pada malam ini dapat kita hayati, amalkan serta sampaikan kepada keluarga dan masyarakat sebagai bekalan menuju keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pihak Masjid Al-Azim, Masjid Negeri Melaka merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Al-Fadhil Tuan Guru Habib Adi Zainal Abidin Al-Hamid serta seluruh hadirin yang hadir memeriahkan majlis ilmu pada malam ini. Sebagai penutup majlis, marilah kita bersama-sama membaca tasbih kifarah dan diakhiri dengan surah Al-As. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la asri innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Dengan ini majlis pada malam ini bersurai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.